رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. ربي زدني علما وارزقني فهما. ربي زدني علما وارزقني فهما. آمين. Ayuh kita mulakan dengan kita membaca Ummul Kitab Surah Al-Fatihah. Semoga apa yang kita belajar hari ini insya-Allah mendapat manfaat di sisinya dan juga kita dapat pakai dengan apa yang kita bakal kongsikan ilmu ini. Semoga menjadi cahaya dalam hati kita dan semoga perhimpunan ini menjadi saksi bahawa kita pernah berhimpun di salah satu tempat untuk kita belajar tentang قلب سليم إن شاء الله على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bagi mereka yang mungkin belum pernah mengenali saya ingin mulakan hari ini. Ini merupakan sesi pertama saya kan untuk tahun ini. Betul? Yes. One City. Yes. Okey, betul So maknanya saya diberikan peluang untuk berkongsi ilmu selama untuk sebulan tu 2 kalilah ya. Tiap-tiap bulan tiap-tiap minggu ke 2 dan 4. Okay. Ni macam bergaung sikit. Betul? Dia mencakap macam ada something. Okay. Izinkan saya untuk echo. Okay. Saya kena tukar sekejap. Boleh sebentar. Boleh? Okey. Tak echo boleh. Okey, bagi yang mungkin belum mengenali saya yang bernama Siti Zubaidah. Saya bertugas di sini sebenarnya sebagai pegawai dakwah dan alhamdulillah diberikan rezeki untuk menjalani tugas menyampaikan ilmu, bukan sampaikanlah, lebih kepada saya berkongsi ilmu kepada ibu-ibu sekalian pada setiap bulan minggu kedua dan minggu keempat. Semoga apa yang telah saya kongsikan selama ni bermanfaat buat semua insya-Allah insya-Allah. Baik, kita akan teruskan kita punya pengajian menggunakan buku Qalbun Salim pada muka surat 3, 6 dan 5. Boleh, siapa yang tak ada buku tak mengapa, tak kena denda, tapi ada slide insya-Allah tak bawa pun tak apa. Okey. Baik, Qalbun Salim tu apa? Qalbun Salim merupakan sebuah kitab yang mensyarahkan, yang mengisahkan, yang akan membawa kita kepada ilmu-ilmu untuk membersihkan jiwa dan hati kita. Itulah Qalbun Salim. Maksud Qalbun Salim adalah hati yang sihat, hati yang selamat, hati yang salim, yang tenang. Jadi Qalbun adalah hati. Qalbun, huruf qaf, jangan huruf kaf. Sebab kalau huruf kaf jadi kalbun. Dalam bahasa Arab, kalbun adalah anjing. Nampak macam kelakar tapi tak kelakar. Sebab tu dalam ilmu Al-Quran, dalam ilmu tajwid kena hati-hati. Jangan kita tukar dia punya huruf-huruf sembarang. Sebab nampak macam sama kan? Kalbun dengan qalbun. Betul? Tapi qalbun huruf qaf. Kalau kaf adalah anjing.
ataupun dog lah dalam bahasa English. Jadi itu pentingnya memahami bahasa Arab dan pentingnya kita mempelajari ilmu Al-Quran. Jadi qalbun salim merupakan hati yang sihat, hati yang selamat, hati yang tenang. Dan hari ini kita akan mempelajari seterusnya tentang benda-benda ataupun perkara-perkara yang tahalli, perkara-perkara yang kita nak agar jiwa kita, hati kita dipenuhi dengan perkara yang baik lah. Ya. Jadi kita akan go through the slide. Saya gunakan slide ini, insyaAllah. Boleh? Kenapa dia gitu? Okey. Yang pertama, ya, sifat-sifat yang terpuji yang pertama kita telah ucapkan, telah kita kongsikan, iaitu taubat. Itu adalah first sifat-sifat yang terpuji. Antara sifat-sifat yang terpuji, pertama ialah taubat. Yang kedua adalah takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya khauf. Bila kita khauf dalam bahasa Arab adalah takut. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Pernah dengar kan dalam surah Al-Baqarah? Wala khaufun. Khaufun tu maksudnya takut. So dalam bahasa Al-Quran pun ada perkataan tu yang bermaksud takut. Jadi khauf itu bermaksud takut. Takut apa? Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan murajaah tentang qalbun salim. Apa yang kita dah belajar lepas-lepas tu kita akan go through balik. Boleh? Sebab kita bukan jumpa hari-hari. Kita jumpa 2 minggu sekali. Jadi itulah kadang-kadang kita akan lupa kan. Jadi yalah, kita akan ulang kaji. Setiap kali kita akan ulang kaji. Boleh? Semua redha redha. Okey. Baik, kita sudah mempelajari takhalli bab yang zahir. Dan kita pun dah mempelajari bab takhalli bab batin. Maksudnya takhalli ni bermaksud perkara-perkara yang perlu kita elakkan. Perkara-perkara yang terkeji yang tak nak kita ada dalam diri kita. Perkara-perkara yang boleh menjatuhkan kita dalam api neraka. Itulah takhalli. Takhalli saya di sini divide into 2 sebab mengikut buku dan kitab ni memang terpisah kepada 2. Kita dah pelajari tentang takhalli secara zahir. Apakah perkara-perkara yang kita perlu hindari daripada anggota badan kita secara zahir? Iaitu mata kita. Apa yang tak boleh kita buat dengan mata kita? Melihat yang tak baik seperti apa? Contohnya, video-video yang tak baik lah. Kita kena elakkan. Tak boleh kita menggunakan mata kita melihat video-video yang tidak baik, melihat yang bukan mahram kita, kan? Melihat sekali tu itu dimaafkan. Tapi kalau berkali-kali tak boleh dimaafkan. Itu yang menjadikan hati kita terpaut. Yang kedua, telinga. Apa yang tak boleh kita buat dengan telinga kita? Seperti riba. Kadang-kadang bukan kita yang riba. Kadang-kadang bukan kita yang mengumpat. Orang lain yang mengumpat, kita tumpang dengar. Itu tak boleh. Pun tak boleh sebenarnya. Kita eavesdropping. Atau tak boleh lah sebab walaupun bukan kita yang melakukan dosa tersebut, kita mendengar ribah tersebut tetap berdosa untuk diri kita. Sebab apa yang kita kena buat sebenarnya kita kena elakkan. Kita kena tinggalkan tempat tu, tinggalkan sahabat-sahabat tu, ataupun kita tegur dengan baik. Dah, jangan cakap seorang lah gitu. Ya. Sebab kalau tidak, kita kena minta maaf dengan siapa yang kita ribah tu. Contohnya kita cakap pasal orang. Kan? Nampak tak dia pakai apa hari ni? Contoh, kan? Biasalah kan? Nampak tak dia pakai apa tu hari tu? Habis mata dia macam gitu-gitu. Dah 2 dah. Mata berdosa. Mulut pun berdosa kan? Kita kena minta maaf dengan orang tu tahu kalau kita betul ribah pasal dia. Tapi cara minta maaf tu boleh secara tafsili ataupun ijmali. Contohnya kalau tafsili tu secara terperinci.
Saya minta maaf saya hari tu tercakap pasal awak contohnya. Ataupun contoh, kalau nak ijmali, saya minta maaf zahir batin, yang sengaja ke tak sengaja, selitkan benda tu. Sebab dikhawatiri takut orang boleh jadi marah kan. Cakap pasal kita kan, kita pun marah. Nanti dia jadi marah lah. Jadi jangan kita menumpang-numpang dengar perkara-perkara yang lain. That's why kita kena selalu berhati-hati. Kalau orang boleh cakap pasal orang lain, tidak mungkin juga orang akan cakap pasal kita. Mesti akan cakap punya. So jangan kita cakap pasal orang lain. Kita biasakan diri kita. Elakkan dengar perkara-perkara yang tak baik. Lidah kita. Apa yang lidah tak boleh buat? Apa dosa lidah yang paling besar sekali? Berbohong. Lagi sumpah palsu. Lagi banyak sebenarnya. Lidah, dosa lidah ni. Kata Ustaz Mahathir, lidah ni dia kecil anggota badan dia. Tapi besar dia punya kemudaratan dia. Sebab lidah kita, sebab mulut kita, kita boleh bergaduh dengan orang. Kan? Padahal tak gaduh pun. Padahal bukan nak bergaduh tau. Cuma mengadu-ngadu saja. Kita sampaikan pada orang tu. Tiba-tiba yang dia dengan dia jadi gaduh. Padahal tak ada apa-apa. Kan? Padahal okey je semua. Tapi sebabkan mulut kita, lidah kita tak jaga, kita menyebabkan dua kawan bergaduh. Jangan jadikan diri kita sebab untuk orang bergaduh. Sebab kita jangan jadi batu api. Kan? Jadi apa orang kata? Jangan jadi stone fire. Dalam bahasa English lah. Jangan jadi batu api. Okay, so lidah tu kecil dia punya badan dia. Tapi besar dia punya mudarat dia. Kalau kita berbohong, kita boleh minta maaf. Kalau kita melaga-lagakan orang pun, kita kena minta maaf sebenarnya. Tak boleh kita buat macam itu sebab kita menyebabkan orang untuk gaduh. Padahal kita ni bukan siapa-siapa pun sebenarnya. Yang keempat, perut. Apakah dosa perut? Itu nanti. Apakah dosa perut? Makan makanan yang tak halal kan. So kalau kita pergi kedai, make sure dua benda ni kena make sure. Satu, ada halal certificate. Ataupun tulis Muslim owner ataupun Muslim own. Tu boleh. Saya pernah ceritakan kan, saya pergi satu kedai ni, saya nampak yang jual tu orang Melayu. Memang orang Melayu. Pakai tudung dan sebagainya. Tapi ada perkataan yang bukan dalam bahasa saya lah, bahasa kita. Ada orang perkataan bahasa asing gitu. Saya nak makan pun jadi tak tahu nak makan ke tidak. Sebab dia antara syubhah. Dia antara perkara yang halal ke haram ni. So baik kalau syubhah kita tinggalkan. Perkara yang terbaik untuk perkara yang syubhah, tak tahu adakah dia halal atau haram, tinggalkan lebih baik. Okay, itu bab syubhah. So perut, hati-hati. Sebab kata Nabi, apa-apa yang haram yang kita makan, apa-apa yang haram kita makan, badan kita layaknya di api neraka. Apa-apa yang kita makan secara haram akan menjadi darah daging kita. Dan apa-apa yang haram pada badan kita, tempatnya layak di neraka sahaja. Okey tak semua? Okey? Boleh. Kenapa tu? Okey. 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 Yang seterusnya, kemaluan kita. Perlu menjaga kemaluan kita. Saya semua tahulah. Maksudnya kita jangan berzinah dan sebagainya. Jangan kita menggunakan perkara apa-apa untuk memberikan pleasure pada diri kita dan sebagainya. Itu semua tak boleh. Tangan dan kaki, jangan kita gunakan tangan dan kaki untuk melakukan perkara-perkara yang terkeji. Mencuri, pergi tempat yang tak senonoh dan sebagainya kan. Pergi masjid boleh. Tapi kalau pergi masjid tapi tak jaga yang lain, tak jaga mata, tak jaga telinga dan lidah kan, pun sia-sia sebenarnya. So the next step is kita kena perhatikan semua anggota badan kita supaya tidak jatuh dalam kategori kita buat dosa dengan anggota badan kita. Seterusnya, takhalli secara batin. Yang tadi semua luaran.
Kita jaga luaran, Alhamdulillah, nampak baik, kita terjaga mata kita, jaga telinga kita, jaga lidah kita, semua baik. Tapi dalaman kita tak baik. Belum cukup baik sebenarnya. Belum cukup baik. Contohnya kita ni banyak bercakap yang sia-sia. Kalau banyak bercakap yang baik, is okay. Diharuskan, dibolehkan. Tapi bercakap dengan orang perkara yang sia-sia, contohnya, tak boleh. Sebab kita ni suntuk masa kita. Suntuk masa, dan kita ni hanya ada masa untuk beribadah kepada Allah saja. Of course, saya tahu sebagai manusia kita akan selalu nak bercakap tentang perkara-perkara duniawi kan. Nak share video ataupun kita nak share resepi masak ke ataupun apa-apalah. Itu perkara yang buat kita happy, okay, boleh. Cuma jangan sampai perkara tu melalaikan kita. Itu nak cakap benda-benda yang mubah boleh. Maksudnya benda-benda yang macam kita nak share, hari tu kita pergi sana kan, kita rasa happy. Bercerita tu tak ada masalah. Bukan semuanya kena ibadah je kan, atas sejadah dan kita berzikir, tidak. Kita boleh bercakap dengan orang. Cuma yang penting sahajalah. Yang tak penting ataupun yang tentang orang lain, contohnya kita mengumpat, itu tak boleh. Mesti kena elakkan. Ataupun kita ni contohnya jaga mata kita, jaga telinga kita, jaga lidah kita. Tapi kita ni suka marah-marah orang. Sikit-sikit marah orang. Orang kata dalam istilah budak-budak sekarang lah, budak-budak zaman sekarang, asyik nak perah minyak je. Perah minyak je lah orang motor. Kan perah minyak kan. Gitu kan. Itulah orang kata asyik nak perah minyak lah kita. Jadi itulah maksudnya marah-marah lah gitu. So jangan kita marah-marah orang. Takut apa tahu? Bila kita marah-marah orang, itu petanda kita ni kurang bersyukur kepada Allah. Bila kita marah-marah, itu maksudnya kita ni kurang redha dengan apa yang Allah beri kepada kita. Sebab tu kita marah-marah. Kan? Betul. Maksudnya faham. Ya, saya dengar aja betul. So kalau kita suka marah-marah, cuba kita fikir, cuba kita tengok balik kenapa kita marah. Adakah kita marah sebab kita marah kepada Allah, atau marah sebab kita ni kurang bersyukur dengan apa yang kita dapat dalam dunia ni. Sebab orang mukmin akan sentiasa tenang, akan sentiasa cuba untuk merasa syukur dengan apa yang diberikan kepada Allah, dan kurang marahnya. Rasulullah tak pernah marah kecuali perkara yang tentang agama sahaja. Kalau tentang perkara yang Allah murka, yang Allah marah, Rasulullah akan marah. Tapi kalau perkara-perkara yang contoh orang buat tak baik dengan Rasulullah tak marah. Sebab tu benda yang kecil pada Rasulullah. Tapi kalau siapa yang buat perkara yang mungkar, yang tak baik, yang Allah marah, Rasulullah akan marah. So kita semua jadilah seperti Rasulullah. Marah kerana agama sahaja, bukan sebab personal. So kalau ada orang buat tak baik dengan kita, cuba jangan marah lah. Cuba jangan marah. Tapi susah. Sebab kita manusia, kita mesti marah. Kan? Cuba kita kenangkan balik. Dan seterusnya, kedekut, cinta harta, hasad, suka pangkat, cinta pada dunia, sombong, ujub dan riak. Semua kita dah belajar. So sepatutnya lah dah 1 tahun kan kita belajar, hampir 2 tahun lah kan. Hampir 2 tahun kita belajar bab Qaulun Salim ni. Dah tak ada lah semua ni. Dah kurang makan kita kan. Dah kurang cakap kita kan. Kurang hasad kita, kurang cinta dunia kita, kurang lah, semua kurang. Bukan tak ada langsung, sebab impossible. It is impossible untuk tak ada semua ni. Kita hari-hari nak kena belajar, kita nak kena make sure makin lama makin sikit. Macam gitu. Bukan makin lama makin bertambah. Kan? Makin lama makin suka makan pula. Maksudnya saya ni I'm not working lah. Apa yang saya cakap dengan anda semua tak working gitu. Makin saya suruh jangan makan, makin suka makan pula. Jadi perkara tu dah jadi lari dah. Jadi semoga apa yang saya share ni membuatkan kalian semua makin kurangkan perkara-perkara yang tersebutlah takhalli. Kurang makan, kurang cakap, kurang marah, kurang hasadnya,
kurang kedekutnya, rajin kita beribadah, rajin bersedekah dan sebagainya, kurang sombong. Sini semua tak sombong lah, Alhamdulillah, semua baik-baik. InsyaAllah. Jadi kita dah masuk bab yang seterusnya, iaitu tahalli. Dah buang semua perkara yang jahat-jahat, yang tak baik, semua dah buang. Kita nak isikan dalam diri kita perkara-perkara yang baik. Pertama sekali, sebelum diisi perkara yang baik, kita kena taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang datang saya punya program hari Jumaat kemarin? Aduh, okay, Alhamdulillah. Bagus lah, pengikut sejati. Maksudnya, saya pada hari Jumaat lepas, baru 2 hari yang lepas, saya ada buat program dekat masjid, secara online lah. Saya buat program, aku ingin pulang ya Allah. Nama je program tu, aku ingin pulang. Tapi sebenarnya tentang taubat nasuha. Apa tu taubat? Taubat tu kita menyesali apa yang kita buat. Sesal. Kita meninggalkan, bukan dunia, kita meninggalkan perkara yang dosa tadilah. Contohnya, dan kita berazam untuk tidak ulangi apa yang kita buat. Seperti contoh, kita mengumpat orang, kita betul-betul menyesal. Betul-betul menyesal. Okay, that is the first rukun. Kita menyesal apa yang kita buat. Kedua, kita meninggalkan perbuatan tersebut. Kita tinggalkan, kita berhenti. I want to stop from talking about other people. Okay, second rukun dah bagus. Ketiga, kita berazam, kita bertekad, kita berniat tak nak ulang apa yang kita buat. Perkara ketiga ni yang susah sikit. Sebab kita mungkin boleh menyesal. Kita mungkin akan berhenti. Tapi kita kurang azam. Kita kurang effort kita. So perlu ada tiga-tiga ni. Kalau tak ada tiga-tiga ni, contoh kita berazam nak tinggalkan. Dah tinggalkan pun tapi tak menyesal. Aku tak pernah menyesal apa aku buat. Contohnya lah. Belum lagi cukup syarat kita punya taubat. Perlu kena menyesal. Perlu berhenti dan meninggalkan perbuatan tersebut. Perlu untuk berazam. Okay? Itu kalau tiga-tiga rukun. Kalau dosa tu berkenaan dengan kita dan Allah saja. Kalau dosa kita berkenaan dengan hak manusia, kita ambil hak orang, contoh kita mencuri hak orang. Yang keempat tadi menyesali kan, dah sesal, kita berhenti, kita stop from doing that, kita berazam, kita put effort untuk tak ulang apa yang kita buat. The fourth one, kalau berkenaan dengan manusia, adalah kita kena pulangkan kembali hak orang tersebut. Contoh, kita pinjam barang orang. Alamak, ada pinjam tak? Kita pinjam barang orang, contohnya. Saya nak pinjam lah awak punya shawl, contohlah shawl lah. Sebab perempuan mesti suka pakai shawl kan. Saya nak pinjam awak punya shawl, nak pakai, nak pergi jemputan contohnya, nak pergi kenduri lah contoh. Okey, dia kasih pinjam. Tapi dia tak cakap suruh halalkan ke apa, tak. Dia kata okey pinjam. So kita tahu yang dia pinjamkan kita. Dan yang meminjamkan pun tahu yang saya pinjamkan awak sebenarnya. So saya expect awak pulangkan balik. Hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Kita merasakan shawl tu kita punya. So tu bukan kita punya, tu tetap orang punya. Walaupun dah lama kita simpan. So apa yang kita kena buat kalau kita betul-betul menyesal dari kita nak stop buat benda-benda yang tak baik? Pulangkan shawl tadi kepada pemilik dia. Ustazah, dia dah balik kampung, macam mana? Post. Tak tahu alamat dia. Ada je kan. Tak tahu, cari tahu. Tak tahu alamat dia, contoh. Cari tahu sampai dapat. Kalau tak boleh, contoh, tak ada orang tahu pun lah. Tak ada orang tahu pun, mustahil lah. Tapi contoh tak ada orang tahu. Apa kita boleh buat? Sedekahkan. Tak boleh simpan. Tetap tak boleh simpan. Kena sedekahkan kepada fakir miskin dengan niat. Sedekah tu atas nama pemilik tu. Contohnya itu Ibu Boni punya lah. Ini shawl saya pinjam daripada Ibu Boni punya. Saya menyesal, ya Allah, saya menyesal. Kita sedekahkan atas nama Ibu Boni.
Dan semoga pemiliknya itu redha bila dekat akhirat nanti. Itu antara perkara yang kita boleh buat untuk kembalikan hak dia. Kalau contoh duit, macam mana? Kita pinjam $100. Memang orang kata pinjam tau, bukan halalkan Kecuali kalau pemilik kata tak apa aku halalkan. Dan tak apalah, Alhamdulillah kan. Tapi kalau selagi tak ada perkataan halal ataupun aku redha, aku bagi ni tak payah kasih balik kan. Selagi tak ada perkataan tu, kita tetap kena pulangkan. Sebab kadang-kadang orang bersifat baik. Dia baik hati. Dia takkan nak cakap kau kena pulangkan sebelum Januari akhir bulan Sebab orang rasa paiseh lah, malu kan. Jadi kita perlu lebih sensitif dengan apa milik orang. Kita dah tahu kita pinjam orang duit. Kita kena pulangkan secepat mungkin. Sebab kalau kita berhutang dengan orang, kita punya amalan tergantung sebenarnya. Siapa yang banyak hutang, dia punya amalan dan doa dia tergantung di langit. Tak sampai kepada Allah sebenarnya. Sebab tu, hutang kena bayar cepat-cepat. Lebih-lebih lagi hutang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang belum bayar puasa, siapa yang belum bayar nazar puasanya, siapa yang belum bayar contoh zakat, mungkin ada qada zakat zakat belum bayar contohnya, kena bayar. Sebab tu semua qada, itu semua hutang dengan Allah. So kalau hutang dengan manusia kita pun nak bayar cepat-cepat, apalagi hutang dengan Allah Subhanahu Taala. Kita dah nak masuk Ramadan. Jadi siapa yang belum bayar puasa, untuk yang muda-muda lah sila bayar puasanya. Tadi cakap pasal hutang kan. Kalau kita ambil hak orang, kembalikan. Ini bukan cakap pasal hak suami kahwin lain itu saya tak boleh cakap apa. Itu awak cakap dengan suami awak. Itu bukan saya punya hal. Contoh? Alamak. Maksudnya dia pinjam, dia yang hilang. Selalu gitu kan. Yang meminjam selalu yang hilang. Kesian yang dipinjamkan tu. Yang meminjam selalu dia hilang. Okey, kalau dia pinjam kita duit lah contoh duit, dan dia pun hilangkan diri, kita ada dua option. Kita redha, tak apa, halalkan. Nanti Allah akan ganti kita dengan yang baik. Ataupun kita cakap dengan dia, ingatkan dia. Oh, hilang. Udah kau okey. Ni tentang orang yang tak ada lah ni. Dah tak ada tu, tak ada langsung ke tak ada menghilang. Okey. Kalau susah cari, tak payah kita tuntut lah. Maksudnya jangan sampai kita cakap aku tuntut dekat akhirat kan. Biar pada muka dia. Tak boleh gitu. Sebab kita sifat orang mukmin, kita tak apa, benda-benda ni kita lepaskan. Sebab apa? Sebab Habib kalau banyak tu macam mana? Ribuan ke jutaan? Banyak tu. Sini? Kenapa? Okey lah, ni live kan. Nak saya kata dekat orang, siapa yang mungkin pinjam kepada yang live yang menyaksikan, kalau kita pinjam duit orang, kasih balik kat orang. Kecuali pemilik kata halalkan, tak apa. Tapi selagi pemilik tak halalkan, kita punya amalan, doa kita, apa kita buat semua tergantung. Tak sampai kepada Allah. Sia-sia je lah. Tak sampai. Sebab apa? Sebab kita hutang dengan orang. Kita masih hutang dengan orang. Lagi-lagi kalau kita hutang, contohnya kita hutang duit 2,500. Banyak tu sebenarnya. Banyak. Jadi jangan sampai kita hutang orang duit. Kalau kita hutang, kalau contohnya lah, kalau kes macam ini, orang tu dah hilang. Kita cuba cari orang tu lah. Ibu cuba cari orang tu. Cuba cakap dengan dia. Kalau boleh cari orang tu. Kalau dah lama, contoh dah setahun lebih,
tak tahu mana dia. Kan? Apa yang saya beri advice, apa yang saya bernasihatkan is maafkan dia, halalkan. Memang yang sakit tu memang tu sakit. Tapi okay, kenapa saya bilang kenapa halalkan? Gini. Saya pernah pinjamkan, okay, ibu kata 2,500 kan. Okay. Ada orang pinjam seseorang. Okay, orang ni A dan orang B. Orang B pinjam dengan orang A 5,000. Dia kata dia nak pinjam. Tapi A cakap tak apa, it's okay. Dia tak cakap pun okay aku ni pinjam. Tapi dia kata tak apa, boleh ambil je. Tapi B kata dia pinjam. Sampai sekarang B tak bayar balik A. So apa A kena buat? Salah A tak? Salah tak orang ni yang A ni cakap tak apa, biarkan? Ke salah B? Siapa kata salah A? Salah semua. Salah duit. Salah B ke salah A? Salah B, bukan A. Sebab kan saya kata dengan awak tadi, kita yang meminjamkan, kita ada hak nak kata pinjam ke tidak, kan? Tapi itu adalah tanggungjawab B untuk pulangkan balik. Tanggungjawab kita yang meminjam, kita nak pinjam, kita punya orang duit. Dia kata tak apa. Tapi dia tak cakap tak apa tu tak halalkan ke tidak. Dia tak cakap apa itu kan. Kita yang pinjam tu kena pulangkan sebenarnya. Apa sebenarnya? Kalau kita dah jumpa orang tu, dia kata okey tak apa. Kenapa bilang tak apa? Aku halalkan. Baru tak payah bayar balik. Sebab dah ada perkataan halal, dah ada perkataan aku redha tak apa. Kan? Selagi mana tak tahu dia halalkan ke tidak, tak sure, kena pulangkan. Kalau you betul-betul sure, dia cakap tak payah bayar balik sebab dia halalkan, anda redha, maka tak payah pulangkan. Tapi kalau tiba-tiba dia cakap tak payahlah, aku halalkan, tak apa. Dia pernah cakap dulu, kan, aku halalkan, tak apa, kau kan aku, you are my friend, contohnya, aku halalkan. Sekali tiba-tiba dia minta balik, macam mana? Tak boleh lah. Tetapi dalam hal ni ada dua situation. Kalau dia minta balik, kita cuba kasih balik semampu kita. Walaupun dia yang cakap dia halalkan. Sebab apa? Kita tak nak makan harta yang orang tak redha. So kita pulangkan, tak apalah. Walaupun kita marah, kita rasa marah kan, sebab kata halalkan kan. Lepas tu dia minta balik pula. Tak apa, kita kasih balik lah. Kasih balik. Sebab tak tahu apa dia punya situation. Kemungkinan dia perlukan duit tu. Kan? Contoh 2,500 banyak tu. Kan? Ada orang hutang 5,000, 10,000 tak pulangkan, hilang macam itu. So kalau orang macam ini hilang, apa yang saya boleh buat? Contohnya kalau kita yang meminjamkan, cari orang tu, cuba cari ahli keluarga dia ke apa. Kalau tak boleh, kalau memang tak ada pun, tak ada, memang gaib lah, dah hilang terus lah, kita minta dengan Allah supaya dilembutkan hati kita, dapat halalkan. Susah, sangat susah, sangat perit, sebab dia perkara dunia. Tapi ingat, yang kita hilang tu biar hilang perkara dunia. Jangan sampai kita hilang, jangan sebab duit kita hilang dan putus asa dengan rahmat Allah. Cuba imagine, kata Habib Ahmad Mujtaba bin Syabab mengatakan dalam kuliahnya, kalau kita meninggalkan sesuatu benda, kan, kerana takut kepada Allah, Allah akan gantikan kita dengan perkara yang lagi baik. So contoh, kita pinjamkan orang duit, kita rasa kalau kita rasa macam berdendam dengan orang tu, tapi sebab tak nak berdendam, kita halalkan dia. Contoh, kita tinggalkan kan benda tu, kita tinggalkan dendam tu untuk mencari redha Allah. Nanti Allah akan gantikan kita dengan lebih baik. Contoh, Allah akan kasih kita, contoh bukan duit lah, contoh lain benda, kesenangan dari bentuk lain. Tapi kena yakin. Untuk mereka siapa yang kat live ni, siapa yang berhutang,
Dan kat sini siapa yang berhutang, please bayar balik walaupun pelan-pelan. Tapi kita minta izin dengan yang kita hutang tu lah. Contoh kita hutang 5,000 500 contohnya. Tak apa, kita cakap dengan orang tu, aku mampu nak bayar cuma 100 tiap bulan contoh. Pelan-pelan kita bayar. Yang penting jangan takbah. Kecuali kalau orang tu kata tak apa, saya betul-betul halalkan awak, saya betul-betul reda, it's okay. Dan baru tak payah bayar. Sebab takut nanti kalau hal macam gini, bukan je lah, maksudnya hal sebegini contohnya, takut pemilik akan tuntut kita dekat Yaumil Mahsyar. Awak imagine kita dah ada pahala segunung yang besar sekali contoh. Sekali dekat akhirat, sebab kita pernah hutang dengan orang, kita kena kasih kita punya pahala kat orang lain. Apa kita rasa? Sikit-sikit kasih orang, sikit-sikit, tiba-tiba dah habis dah kita punya pahala. Sebab apa? Kita belum bayar hutang dekat dunia. So dekat akhirat, Allah izinkan orang yang meminjamkan kita ambil kita punya pahala. Dan last-last kita pun jadi kosong. Sebab kita nak bayar hutang kita. Ni bab hutang tapi actually bukan pasal hutang lah hari ni. Apa actually pasal apa? Allahu Akbar. Pasal taubat. Yes, kembalikan hak kan. Okay. So dah selesai tentang bab taubat. Kita hari ni nak masuk ni baru mukadimah dah 45 minit dah mukadimah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apakah yang dimaksudkan oleh khauf? Okey, ketahuilah takut itu adalah takut kepada kemurkaan dan azab Allah Subhanahu wa taala dengan kita menjauhi segala larangan ni. Bila kita kata kita takut Allah, maksudnya kita takut Allah marah kita. Kita takut Allah azab kita. Dan cara untuk tidak dapat murka Allah, kita menjauhi segala larangannya. Dan takut tu adalah perasaan yang tidak tenteram dan bimbang terhadap sesuatu yang tidak disukai yang akan berlaku pada masa akan datang. Kita buat dosa dan kita takut akan dimasukkan dalam api neraka. Itulah perasaan dia. Kita buat dosa tapi tak rasa apa-apa. Hati-hati. Sebab tu tanda hati kita sudah mati. Perasaan takut hanya boleh ada pada seseorang kalau dia masih ada cahaya keimanan tu. Kalau tak ada cahaya dalam hati, kita buat apa pun kita rasa dosa dengan pahala sama. Hati-hati. Dan takut yang disebabkan oleh dosa atau mengenal sifat Allah. Maksud khauf adalah takut yang disebabkan oleh dosa ataupun kita kenal sifat Allah. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat 28. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Innallaha azizun ghafur. Di antara hamba-hamba Allah yang takut kepada Allah hanyalah para ulama. Maksudnya kita tak takut ke? Kita takut. Tapi cara takutnya ulama pada Allah adalah cara yang tepat. Sungguh Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Ada perbezaan di sini antara ulama hak dan ulama su'. Ulama yang kita kena jadikan panutan, ulama yang perlu kita ikut adalah ulama hak. Menjadikan Allah sebagai tujuan kehidupan. Bukan gunakan ilmu untuk mendapatkan harta dan kedudukan. Ada sebenarnya orang macam gini. Jadi kena hati-hati. Ulama su' akan bawa kita ke dalam api neraka. Tapi ulama hak akan bawa kita ke dalam syurga. Ulama hak tidak menggunakan ilmu untuk mendapatkan dunia. Lagi dia tinggalkan dunia, lagi dunia kejar dia. Itu ulama hak. Tapi ulama su' nak dunia, makin lama makin nak dunia, makin nak duit, makin nak itu, makin nak ini. Itulah ulama su'. Menggunakan kalimah Allah
menggunakan dakwah untuk mendapatkan duit. Itu cara yang salah. Tak boleh. Jadi ustazah, tak boleh kita mengajar minta duit ke? Itu bukan maksudnya. Maksudnya kita demand orang kasih kita benda. Oh, saya ni ustazah tahu, semua kena bayar nanti saya. Tu tak boleh. Sebab kita bila kita kasih ilmu, kita kena kasih ilmu dengan ikhlas, bukan minta imbalan. Tapi kalau orang nak kasih kita imbalan, alhamdulillah. Macam itu. Dan ulama hak akan nasihatkan kepada kebenaran. Yang batil tetap batil, yang salah tetap salah. Contohnya, mengumpat tu salah ke betul? Tak apalah, hari ni untuk you all mengumpat tu halal. Boleh tak? Boleh tak? Tak boleh. Membunuh orang salah ke betul? Tak apalah, kalau awak geram dengan orang, awak bunuh, saya halalkan. Boleh tak? Tak boleh. Jadi yang batil tetap batil. Hukum berzina betul ke salah? Hukumnya haram ke tidak? Haram. Saya suka orang ni, tapi dia tak nak kahwin dengan saya contohnya. Tak apalah, kita berzina dulu. Boleh tak? Tak boleh. Tetap batil, cannot change. Hak tu hak, benar tu benar. Itulah ulama hak. Walaupun perkara tu berlaku pada keluarga sendiri pun, benda yang hak dia akan cakap. Kadang-kadang dengan kawan-kawan ataupun dengan keluarga kita akan ambil ringan. Kan, tak apalah, it's okay. Tapi tak boleh macam itu. Ulama hak dia nampak semua sama. Keluarga ke, kawan ke, murid ke, kalau dia nampak salah, dia akan tegur. Tak kira siapa. Macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya apa? Kata sabda Rasulullah dalam hadis, kalau anakku sendiri, Sayyidatina Fatimah yang buat dosa, aku akan hukum dia. Itu Rasulullah. Tapi zaman sekarang, punya ibu ayah, kan, orang lain punya anak buat salah, dia cakap orang. Anak sendiri buat salah, tak apalah, dia kan masih budak lagi. Kan? Mana boleh gitu. Yang batil tetap batil. Anak sendiri tak solat, contohnya, nasihatkan. Contoh kita mengajar orang. Jangan buat perkara yang tak baik. Tapi kat rumah, kita yang buat perkara tak baik. Itu tak boleh. Itu masih lagi belum sampai ke tahap ulama hak. Ya? Jadi ulama hak ni, dia menyeru kepada kehidupan akhirat. Dia akan sering ingatkan kita kepada kehidupan akhirat. Sebab apa? Sebab dalam Quran mengatakan, negara akhirat itu adalah lebih baik daripada dunia. Perkara akhirat tu lebih baik daripada dunia. Dan ulama hak, dia tawaduk, dia warak, dan dia menyatu padukan umat. Dia tak akan senang pecah belahkan umat. Tapi berlainan dengan ulama suk, dia akan sombong dengan pengikut dia. Dia akan sombong dengan murid yang dimilikinya. Oh, aku kalau majlis 1,000 orang datang, yang dia tu berapa orang je datang. Kan, contohnya, tu ulama suk. Dia merasakan dengan dia banyak pengikut, dia hebat. Tak semestinya. Siapa kat sini tahu tentang kisah Uwais Al-Qarni? Tahu tak cerita tentang Uwais Al-Qarni? Tak ada orang kenal dia sebenarnya. Masa zaman tu, tak ada orang tahu yang Uwais tu adalah Uwais Al-Qarni. Tapi dekat langit, semua malaikat tahu. Siapa orang yang istimewa ni? Uwais Al-Qarni. Tu kita punya tujuan tu. Kita nak biar kita kenal dekat langit. Biar malaikat kenal kita. Biar malaikat sebut nama kita dekat langit. Bukan terkenal dekat dunia saja. Tapi kalau Allah izinkan kita berrezeki, dapat terkenal di dunia dan di akhirat, of course kita nak dua-dua. Baik dekat sini, baik juga dekat akhirat. Tapi kalau ada pilihan, of course kita nak dekat akhirat, terkenal. Seluruh langit kenal kita. Allah sebut nama kita. Macam itu. Dan ulama suk ni, dia merasakan seakan-akan dia ni paling dekat dengan Allah. Padahal dia paling jauh sebenarnya. Paling jauh. Ni kata Rasulullah,
Dulu aku pernah berjalan bersama Rasulullah. Kemudian baginda bersabda. Apa kata sabda baginda? Sesungguhnya bukan Dajjal yang aku takutkan atas umatku. 3 times. Bukan Dajjal yang aku takutkan atas umatku. Tetapi apakah yang paling engkau takutkan ke atas umatmu, wahai Rasulullah? Kata Rasulullah, para ulama yang menyesatkan. Ada di kalangan ulama yang memang dia sesatkan orang. Dia memecah belahkan orang. Macam itu. That's why carilah guru yang betul-betul bawa kita kepada Allah. Bukan dia punya cakap tu untuk pecah belahkan orang. Tidak. Ya. Okay, next one. Tahapan takut. Apakah tingkatan takut tu? Kita dekat mana? Kita dekat sini. Tingkatan takut. Yang paling banyak orangnya tengok triangle kan macam itu kan. So kita ni kat bawah lah, yang paling banyak. Paling bawah. Kita ni adalah takutnya orang awam. Maksudnya kita punya takut tu takut sebab takut azab, takut kena seksa. Itu kita. Tapi ada 2 lagi takut yang kita kena ambil perhatian, yang kita boleh cubalah jadi orang macam itu. Yang kedua adalah takut orang khawas. Orang khawas adalah takut dia kepada Allah. Dia takut tak dekat dengan Allah. Dia takut tak ada hubungan dengan Allah. Itu takut yang kedua. Takut orang khawas. Yang paling bagus sekali, yang hanya para anbiya, para wali Allah, para alif billah, yang dekat dengan Allah, mereka di sini. Takut khawasul khawas. Mereka takut tahap akhlak yang buruk pun mereka takut jatuh dalam api neraka. Padahal bukan dosa pun. Mereka melakukan, mereka lalai kepada Allah, tak ingat Allah pun, pada mereka itu perkara yang menakutkan. Sebab hati yang lalai akan dimasukkan dengan perkara-perkara yang tak baik. So orang yang takut hawasul khawas, dia takut macam itu. Dia tak nak sampai hati dia mati. Tak nak sampai hati dia lalai pun. Itulah takut para anbiya. Itulah takut para wali Allah. Kita dekat mana? Paling bawah. Boleh tak kita sampai ke sini kedua? InsyaAllah. Kena usaha lah. Kena usaha. Dalam surah Al-Imran ayat 175. Innama zalikumus syaitan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafu in kuntum mu'minin. Sesungguhnya mereka itu tidak lain adalah syaitan. Apa tu? Dengan kawan-kawannya yang menakut-nakutkan kamu. Kerana itu janganlah kalian takut kepada mereka, yakni syaitan, tapi takutlah kepadaku. Wa khafu ni. Takutlah kepadaku jika kalian benar-benar orang yang beriman. Kita tengok cerita hantu contohnya, takutnya cerita hantu kan, takut ada momok dan sebagainya lah. Ada hantu kat rumah kan. Jangan takut dengan hantu. Sebab saya bilang something. Kenapa kita tak boleh takut dengan jin dan syaitan? Sebab mereka tak boleh buat apa-apa dengan kita. They cannot do any harm to us. Kalau betul kita orangnya sembahyang, kalau betul kita orangnya berzikir, kalau kita orangnya sentiasa berwuduk, dia takkan kacau kita pun. Kenapa orang mudah kena kacau dengan syaitan dan jin? Sebab kemungkinan jiwanya kosong, kemungkinan kurang beribadah, kemungkinan kurang ingat kepada Allah. Tapi tak semua kes. Kadang-kadang memang syaitan dan jin nak kacau dia, padahal dia orang yang baik kan. Tapi mostly kalau kita orang yang beribadah, kita orang yang berzikir, kita orang yang solat, tak akan kacau. Jin takkan kacau. Sebab tu saya pernah ajar dalam kelas, kalau kita nak masuk toilet, kita kena baca doa. Apa doa masuk toilet? Kalau kita tak tahulah, contoh tak hafal
Saya faham. Sebab banyak doa kan nak kena hafal. So tak hafal doa tu, setakat baca Bismillah pun boleh. Pun boleh sebenarnya. Supaya tak nampak. Jin dan syaitan tak nampak kita. Kita kalau buka baju, kita baca doa tak? Baca kan? Baca apa? Yes, kita baca doa la ilaha illallah bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah. Supaya apa? Perkara-perkara ni tak nampak kita. Imagine sekarang ni mereka ada. Mereka ada sekarang ni. Tak tahulah kat mana tapi ada je. Kan? Cuma kalau kita sebut bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah, mereka akan tak nampak kita. Terus macam nothing, as if nothing. Macam sekarang lah, we cannot see them. Kan? So when we recite that doa, bila kita buka baju ke ataupun dekat toilet ke apa ke, mereka tak nampak kita punya aurat. Dan jin dan syaitan suka melihat aurat sebenarnya. So hati-hatilah. Hati-hati. Mereka nampak-nampak benda-benda yang tak sepatutnya nampak lah. So jangan kita dedahkan aurat kita sebenarnya. Back to the topic. Last sekali. Ada 7 golongan yang mendapatkan perlindungan daripada Allah pada hari yang tak ada orang boleh lindung kita. Pada hari yang kita tinggalkan ayah kita. Pada hari yang kita tinggalkan ibu kita. Pada hari yang kita tinggalkan suami kita. Pada hari yang kita tinggalkan anak-anak kita. Tak pedulikan pun sebenarnya. Macam mana kita sayang sekarang ni. Macam mana how much we feel. How much we love them sekarang ni. Sayang macam mana pun. Dekat akhirat kita akan tinggalkan mereka. Sebab apa? Sebab kita takut dengan apa yang akan tertimpa dengan diri kita di yaumil mahsyar nanti. Tak peduli sebenarnya. Maaf kata dekat yaumil mahsyar semua akan tak berpakaian. Semua tak berpakaian. Tapi adakah kita akan melihat orang-orang punya badan? Tak. Semua takut. Semua takut apa yang akan Allah cakap pada kita. Semua takut sebab kita akan menunggu giliran kita dipanggil. Bayangkan daripada zaman Bani Adam sampai sekarang. Zaman Nabi Adam AS sampai kita. Berapa banyak orang tu yang hidup? Tak terkira. Kan? Dan kita nak tunggu kita punya time untuk Allah jumpa kita. Untuk dipertimbangkan antara pahala dan dosa. Untuk menerima kitab kita. Entah kanan, entah kiri. Kan? Maaf katalah kita pergi poliklinik pun. Kan? Kita ada queue number. Kan? Kita pergi mana? Pergi mana tempat mana yang ada queue number? Kita nak line up pun, nak masuk tempat pun kita kena line up. Nak bayar NTUC contohnya, kena line up kan? So bayangkan, itu yang panjang pun kita dah ngomel. Kan alamak, tahu tadi pergi awal sikit kan? Contohnya, kita akan tunggu daripada manusia-manusia daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang. So kita punya queue apa tak tahu apa dah. Dah tak boleh queue dah, tak tahu dah. Kalau siapa yang register haji. Sekarang punya sistem kat Singapore, kita boleh register haji online. Saya baru register sebenarnya beberapa tahun lepas, tak silap. Saya register, tahu tak saya punya nombor apa-apa? Saya nombor queue yang ke 50,000. Saya tak tahu macam mana ni. Kan? Macam mana ni nak pergi haji ni? Kan? 50,000 orang yang queue depan saya. Dalam ni lah, dalam sistem lah. Saya fikir macam mana saya nak tunggu ni? Kan? Maksudnya macam mana saya dapat nak pergi haji ke tak boleh pergi haji? Tapi tak apalah, kita tawakal lah. Register dulu. Yang kita nak pergi haji ni pun kita rasa macam tak boleh pergi je. Kan? 50,000 orang queue depan aku ni. Kan? Entah sempat, entah tidak. Tapi kita doa je. Tawakal kepada Allah. Kan? Kalau dah masanya, kalau dah memang rezekinya, memang Allah panggil. Kan? Tapi itu yang kita sebenarnya tak nampak. Walaupun kita akan bersama-sama dikumpulkan daripada zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, tapi kita punya
turn, kita punya group, kita punya kumpulan akan jadi orang yang pertama ke depan. Sebab apa? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah sayang pada Rasulullah. Sebab tu Allah kata umat Nabi Muhammad akan diberikan laluan dulu. Masya-Allah. Tak payah tunggu lama-lama. Kan? Tapi dalam umat Nabi Muhammad pun ramai juga orang. Kan? Tak semua. Yes, tak semua. Betul. So kita minta syafaat Nabi. Dan 7 golongan ni yang mana tak ada perlindungan pada hari tersebut, antaranya orang yang diberi perlindungan adalah hamba Allah, lelaki yang diajak oleh wanita yang memiliki kedudukan dan kecantikan. Minta apa? Dia minta untuk bersama, minta untuk berzina. Tak apalah, tak kahwin tak apa, kita boleh sama-sama apa. Kan? Saya kan cantik, awak pun suka saya, kan? Kita berzina je lah. Tapi kata lelaki tu kata apa? Saya tak nak. Sebab saya takut kepada Allah. Tak semua orang yang boleh tolak. Kita imagine, kita ni lelaki lah. Imagine lah kita lelaki, ada wanita yang cantik datang pada kita, nak dengan kita. Kebanyakan susah untuk lelaki tolak. Sebab memang nafsu lelaki tu pada wanita. Kan? Kecuali yang betul-betul bertakwa kepada Allah. Seperti cerita siapa ni? Nabi Yusuf alaihi salam. Apa kata Nabi Yusuf? Aku rela masuk penjara daripada aku bersama dengan wanita tadi. So doa dia tu dikabulkan, masuk dalam penjara. Sebab takut kepada Allah. Saya pernah bilang, 2 mata yang diharamkan untuk masuk dalam api neraka. 2 mata yang diharamkan daripada disentuh api neraka. Yang pertama, mata yang berjaga-jaga kepada jalan Allah. Dan yang kedua, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Siapa yang malamnya bangun malam bersembahyang, menangis, takut kepada Allah, amanlah kamu. Sebab mata kamu menyebabkan kamu menangis, dan itu yang menyebabkan kamu untuk masuk dalam syurga. Diharamkan mata kamu untuk masuk dalam api neraka. Kalau mata tak masuk, yang lain pun tak masuk. Boleh? Saya stop sini boleh? InsyaAllah kita akan sambung pada 2 minggu hadapan tentang khauf. InsyaAllah ada banyak sebenarnya. There's so many things about khauf. Ada soalan? Ustazah, itu kalau kan dekat itu ada kedai makan ya, tapi tak ada. Tapi menurut saya tahu kalau masak ini bumbunya itu boleh makan lah. Ada halal tak? Ada halal tak? Tak ada. Tapi saya tahu kalau masakan ya masak ini pakai rempah-rempahnya ini. Dia Muslim on tak? Ada perkataan bismillah tak? Ada. Okey lah. Kalau bismillah is okay. Tak ada apa cert. Tak semestinya. That's why saya pernah bilang kan, tak semestinya kena ada sertifikat. Kalau contoh, saya masak, ataupun okey lah, bukan saya masak lah, Ibu Amy masak tak ada cert. Asal makan? Tak boleh makan lah, mana boleh. Tak ada cert. So bukan pasal cert sebenarnya. Tapi siapa yang masak? Yang masak siapa? Orang Islam tak? Kita kenal tak? Atau kalau tak kenal pun kita percaya tak dia ni memang orang yang Islam? So contohnya Ibu Amy orang Islam, betul? Kita kenal Ibu Amy. So perlu tak sertifikat? Tak perlu. Mak kita masak, contoh kat rumah, mak tak nak makan lah mak, tak boleh, tak ada sertifikat. Kalau tak kena halal tak tahulah. Maksudnya ada tempat tu memang kena ada sertifikat. Dalam Singapura memang kena ada sertifikat kalau siapa yang buat business. Correct? Tapi kalau you business
Tapi you tahu you orang Islam, tak payah sebenarnya. Tapi kalau boleh, lagi bagus ada. Sebab kalau ada certificate means orang Muiz akan datang check kita punya ingredient. Check. Macam itu. Kalau kita home base business, buat epok-epok kan, contohnya buat apa lagi yang sedap-sedap. Buat badai ke apa ke, teh tarik ke, pisang goreng ke kat rumah kan. Kita jual kat orang, tak payah certificate, tak apa. Tapi kena ada benda lain lah. Maksudnya kena ada handling food punya cost. Kena ada kebersihan, hygiene cost kan. Itu kena ada. Tapi untuk soalan ibu, berbalik pada soalan ibu, dia punya kedai tak ada halal certificate. Tapi ada perkataan bismillah. Kalau ibu yakin, boleh. Oh, ni kedai mana ni? Kedai dia jual minuman arak. Tapi ada bismillah. Ya, saya tak faham. Saya kurang faham. Boleh jelaskan macam mana tu? Maksudnya kedai tu ada bismillah tak? Ke tak ada bismillah? Just kedai biasa je. Kedai biasa. Kedai mama lah, kedai mama biasa. Tapi saya pernah nampak juga orang pakai juga makan di situ. Tak semestinya. Kena hati-hati Tak semestinya kedai itu ada orang pakai tudung masuk, tak semestinya halal. Ni dah tutup live ke belum? Belum Takut nak cakap. Saya pernah lalu dekat satu tempat, area sini, dia jual nasi ayam penyet contohnya lah. Tapi tak ada halal certificate. Tak ada halal certificate. Tapi yang jualnya pun bukan orang Islam contohnya lah. Dia tak ada tulis Muslim own. So kita tak boleh beli sebab tak sure. Tak sure pakai ayam yang apa. Kan? So kalau ibu rasa betul-betul tak yakin, tinggalkan lebih baik pada saya. Tinggalkan lebih baik sebab itu antara syubhah, perkara yang kurang jelas halal dan haramnya. Kalau ibu jelas, contoh ibu tahu ni kawan dia, contoh kawan dia yang masak, saya kenal kawan dia kan. So silakan, tak apa. Dia perkara syubhah ni, dia perkara yang individual tau. Kalau you rasa tak yakin pergi kedai tu, tak kenal siapa ni kan, lepas tu dia letak macam-macam apa semua, ada jual minuman arak semua-semua, tak, jangan. Itu bukan syubhah, tu dah terus haram. Yang syubhah adalah benda yang tak pasti dia punya halal dan haram dia. Kalau kedai yang ada jual arak, tak boleh kita masuk dan consume ataupun kita makan. Kecuali kedai itu besar. Hawker center. Kan? Hawker center kan? Dia jual air, tapi dia jual arak juga. Dia jual makanan Islam contohnya, satu stall tu. Kan? So tak apa, kita beli yang Islam punya. Jangan beli air yang kat situ contohnya. Kalau terpaksa nak kena beli air kat situ, kalau terpaksa beli air sebab takut terbergik lah kan. Kan dah makan, tak beli air. Sebab apa? Ada arak, tak boleh beli. Jangan beli arak dia. Beli minuman yang lain. Tapi kalau ada kedai lain yang tak jual arak, pergi kedai yang tak jual arak. Kenapa? Supaya tak menyokong. Tak rasa kita menyokong kedai yang menjual arak. Macam gitu. So, ibu punya situation, saya rasa ibu lebih tahu whether dia boleh ke tidak. Sebab saya tak tahu kedai itu betul-betul ada arak ke tidak dan dia Muslim own ke tidak. Tidak. Kalau tidak, pada saya kalau macam itu, tinggalkan lagi bagus. Tapi keluarga ibu orang Islam. Okey. Kalau okey. Kalau misal kata majikan suruh, dan terpaksa buatlah. Kan? Tapi kalau ada choice nak pergi tempat lain, pergi tempat lain. Saya doakanlah semoga terbuka hati dia,
tak nak makanan tu lagi lah sebab kalau tak ibu rasa macam kurang selesa, kan rasa berat nak beli kan. Ya, kalau kedai tu ada jual arak, jangan kita masuk, jangan makan. Kecuali terpaksa, darurat. Contoh, semua kedai tutup. Semua dalam kedai tutup. Kedai tu je buka. So kita kena hati-hati macam mana tu. Okey, ada soalan? Yang lain? Saya boleh. Mertua. Okey. Ada yang dibagi tak sama karena mertua ikut saya. Jadi di dalam keluarga yang diikuti oleh orang tua itu bagiannya lebih yang semuanya sudah sama-sama tapi ada dua bagian yang berbeda. Suami saya mendapatkan lebih dari yang lain. Nah, kemarin pas mertua meninggal itu ada yang bilang menantunya satu bilang warisannya dijual aja buat berobat. Nah, saya baru kemarin tahu. Nah, itu bagaimana hukumnya? Ni mertua kan? Berapa orang anaknya? 5. Perempuan laki-laki? Laki-laki ada 3. Kalau ikut faraid, ya, tiga-tiga yang tadi, tiga-tiga yang laki-laki tu asabah. Maksudnya dia akan dapat kemudian nanti. So yang 2 perempuan tu akan dapat bahagian dia lah gitu. So bahagian memang ada 5 je. So bahagian perempuan akan dapat sama-sama lah kan gitu. Saya 2/3 ke ataupun 1/4 saya kurang pasti, nak check balik. Tapi saya tahu kalau isu faraid, kalau ada 5, 2 perempuan, 3 lelaki. Bukan lelaki dapat dulu sebab lelaki ni asabah. So maknanya kalau ada 10,000 atau 10,000 perlu bahagikan untuk wanita dulu. 2. Balance dia, contoh balance dia 50,000 dibagi kepada 3. Bukan 50 tapi divide by 3. So kalau dah divide by 3, kalau memang lebih sebab laki-laki itu tak apa. Tapi kalau tiba-tiba divide by 3, contoh satu dapat 10,000 lah contoh 10,000, tiba-tiba suami akak dapat 20,000. Itu tak boleh. Kena sama rata. Itu kemarin tiba-tiba bapak mertua bilang ada 2 bagian sawah yang lain. Yang lain yang 4 itu mendapatkan misalkan 10 meter gitu. Terus suami saya mendapatkan 15. Karena mertua dua-duanya ikut saya. Okey. Dalam hal ni perlu kena ada perbincangan. Sebab kita yang dapat bahagian lebih kan. So kena cakap dengan semua ahli waris. Sekarang ni yang bagi bapak. Kan bapak bagi saya 15. Tapi yang lain semua 10. Semua setuju tak? Semua redha tak? Kalau semua setuju redha, tutup kes. Dah, boleh, tak ada masalah. Yang tak boleh kalau memang ada satu di antara mereka ataupun semua tak setuju. Itu biasanya ada yang nombor 3 itu. Tak setuju? Macam tak suka, macam tak setuju. Tapi tak diucapkan. Kalau tak happy dia kena cakap lah. Tapi kalau semua kata setuju, 4 kata setuju, dah tak payah cakap apa-apa lagi. Sebab yang kasih bukan kita, tapi kita yang dapat. So bukan kita punya. Tapi dia kena cakap dengan, tapi sebenarnya orang tua. Okay, ni untuk semua semua yang ada anak. Bila kita ada harta faraid contohnya, kita nak kasih sikit lebih dekat anak tersebut. Kasih masa hidup, bukan masa kita dah meninggal dunia. Sebab kalau masih hidup, kita boleh hadiahkan sebagai hibah. Orang tak boleh cakap apa pun. Sebab tu duit kita, hak kita. Tapi bila kita dah meninggal dunia, duit tu bukan duit kita lagi, hak ahli waris. So ahli waris perlu dapat ikut faraid. Tak boleh. Contohnya ada anak satu ni, dulu mak kata nak kasih saya cincin emas contohnya.
So kena kasih cincin emas. Kalau ada surat, ada sign, mungkin boleh dibahaskan. Kalau tak ada, maaf, tak boleh. Sebab tak ada agreement. Tak ada wasiat. Kan? Okey. Sebelum mak mertua Maaf sebelum mak mertua saya meninggal, dia ingin memakai lantai. Nah waktu itu hari Ahad saya belikan, tapi hari 2 dia meninggal. Itu menjadi harta waris atau masih milik saya? Dia kata dia nak kasih lantai. Bukan, nak pakai lantai, lalu saya belikan. Oh, dia nak pakai. Dia nak beli. Oh, dia nak kalung. Dia nak kalung. Okey. Lalu hari Ahad saya off day, saya antar uang, suami saya suruh beli. Hari 2 hari Selasa beliau meninggal. Menjadi harta waris atau? Yes, harta waris. Harta waris. Betul. Sebab kita dah kasih dia kan. Dia nak kan. Yes. Itu harta waris. Kalau masih hidup, dia kata, okey, saya kasihkan Ibu Amy hadiah ya, contohnya. Terima kasih. Belum kasih hadiah ni. Terima kasih. Okey. Baguslah. So, kita kasih hadiah kat Ibu Amy. Contohnya, semasa kita hidup, semua contoh satu kelas ni tak mogok. Mana boleh tak fair kan? Tak boleh. Tak akan affect apa-apa. Sebab saya yang kasih, saya punya harta. Tetapi, kalau saya kasih Ibu Amy, contohnya, saya nak kasih. Nanti beberapa hari saya kasih Ibu Amy nanti sesuatu lah harta sekali besok saya Nauzubillah min zalik janganlah saya takut ni. Saya bagi contoh saya pula orang lain kasih orang lain kasih Ibu Amy hadiah, so orang tu pun meninggal bukan saya, orang lain So kalau harta tu tak boleh kasih dekat Ibu Amy walaupun semasa hayat dia pernah cakap. Sebab dah jadi milik ahli waris sebenarnya. Ya? Boleh ya? Okey. Sama-sama ni macam faraid kan sama ni. Campur-campur. Tapi tak apalah faraid pun bagus juga sebenarnya. Ilmu yang paling awal ditarik oleh Allah adalah ilmu faraid. So kena belajar faraid sebenarnya. Belajar faraid ni bukan untuk gaduh, tapi untuk tahu apa hak kita dan apa yang kita kena halalkan. Kadang-kadang kita yang jaga orang tua. Kan? Tapi hak kita dapat sikit. Kita kena redha. We have to redha. Sebab kita jaga orang tua, ikhlas ke tidak? Kita nak harta. Kan? Kita bukan sinetron kan? Tu tak apa. Baik, tutup majlis boleh? Baik, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Last kali saya kasih amalan untuk dalam bulan Rajab ni, kalau boleh kita buat, kita baca doa ni. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya 70 kali subuh dan isyak pun boleh. Kalau tak maghrib, isyak. Subuh dan maghrib atau isyak. 70 times. Syarat dia baca doa tu angkat tangan. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 times lepas subuh dan lepas maghrib atau isyak. Itu amalan orang-orang yang soleh. Itu amalan orang-orang soleh. Siapa jaga amalan dalam bulan Rajab, Allah akan sampaikan dia dalam bulan Sya'ban, Allah akan sampaikan pada bulan Ramadan. Apa doa dia? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Apa yang doa yang kita boleh baca selain doa ni untuk masuk Ramadan, masuk Rajab? Tadi ada baca kan? Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban
wa ballighna Ramadan. Kita minta Allah sampaikan kita kepada bulan Syaban dan bulan Ramadan. Semoga semualah sampai bulan Ramadan dan Ramadan-Ramadan yang tahun-tahun akan depan, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, aku qauli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.